بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah, kita merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas limpah dan kurnia yang Allah Taala berikan kepada kita. Dan tuan-tuan dan puan sekalian, insya-Allah malam ni kita sambung pengajian Fiqh Sirah sebagaimana yang telah kita bincangkan sebelum ini. Cuma pada malam ni mungkin saya tak sambung. Sepatutnya malam ni kita sambung kepada tajuk berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berniaga ke Syam pada peringkat awal sebelum daripada kenabian dan kerasulan. Jadi malam ni kita langkah sedikit bersempena dengan bulan Syawal yang saya rasa tiap-tiap tahun kita berbincang berkenaan dengan tazkirah ini, iaitu berkenaan dengan sirah yang berkait dengan peperangan Ahzab yang berlaku pada tahun yang kelima hijrah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab apa saya memilih kisah ini untuk kita bincang dan renung pada malam ini? Sebabnya ialah yang pertama bersempena dengan bulan Syawal di mana berlakunya peristiwa ini. Yang keduanya ialah bulan ini sebenarnya merupakan bulan peringatan kepada semua umat Islam berkait dengan peristiwa yang penting ini. Sebab apa saya kata bulan Syawal sebagai bulan peringatan? Sebabnya bulan ini kita disunatkan berzikir kuat-kuat, melaungkan kisah Ahzab yang tidak ada satu kisah peristiwa peperangan yang berlaku di zaman Nabi yang sunat kita sebut dalam bentuk zikir, melainkan hanya peperangan Ahzab. Perang lain penting seperti Badar, seperti Perang Uhud, seperti pembukaan Mekah. Tetapi peperangan lain tidak disunatkan kita sebut dalam bentuk zikir, melainkan hanya peperangan Ahzab. Bagi saya, peperangan Ahzab ni sepatutnya menjadi peringatan tahunan. Cuma saya tengok kita ni, kita buat peringatan Badar. Sepatutnya Ahzab ni antara peristiwa penting yang menjadi peringatan kepada umat Islam setiap tahun. Apa asasnya? Sebab kita disunatkan zikir. Apa makna zikir? Zikir ni makna ingat benda yang kita tahu dan lupa. Itu makna zikir. Ataupun mengekalkan ingatan terhadap benda yang tak sepatutnya kita lupa. Contohnya kita sebut Allahu Akbar, kita namakan zikir. Sebab apa kita zikir? Kita tahu Tuhan Maha Besar, tapi kita sebut. Sebut tu orang panggil zikir. Sebab apa zikir? Zikir ni maknanya ingat benda yang kita dah tahu tapi mungkin lupa, ataupun ulang balik, segarkan ingatan benda yang kita dah tahu. Itu makna zikir. Jadi bila kita sebut zikir Ahzab yang kita laung setiap kali Syawal dan setiap kali Aidil Adha, bermakna peristiwa ini kita kena ingat, sentiasa ingat, sebab Allah minta sunatkan kita sebut setiap kali Syawal, Hari Raya Aidil Fitri dan juga Hari Raya Aidil Adha. Jadi sebab itu peristiwa ini sangat penting untuk kita renung pada setiap tahun.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa dia punya kisah dia dan apa hikmah dia? Saya boleh ringkaskan hikmah. Kita sunat sebut peristiwa ini tiap-tiap tahun disebabkan peristiwa ini dia akan berulang. Pembukaan Mekah, peristiwa hijrah dia berlaku zaman Nabi dan tak akan berulang. Walaupun pengajarannya sampai kiamat, tapi jalan cerita itu tak akan berlaku lagi. Adapun Ahzab, dia berlaku zaman Nabi dan dia akan berlaku lagi. Jadi sebab itu dia menjadi peringatan. Takut-takut kita sempat dengan zaman berlaku Ahzab kali yang kedua atau kali yang ketiga atau seterusnya. Sebab itu kita disunatkan zikir kuat-kuat. Zikir kuat ni makna kena beringat ramai-ramai. Kalau kita sebut subhanallah, subhanallah slow je, tu kita seorang. Tapi bila kita sebut wahazamal ahzaba wahdah, laun kuat-kuat, kita peringat diri kita dan tolong ingatkan orang lain. Itu makna dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab apa hikmahnya? Hikmahnya sebab benda ni akan berulang. Mungkin kita adalah zamannya, kita tak sedar. Sebab apa tak sedar? Sebab kita tak tahu cerita azab. Baik, apa kisah dia? Kalau kita tengok, azab ni satu peperangan yang digerakkan oleh Yahudi. Yahudi yang menghasut, yang jumpa dengan kabilah-kabilah Arab, yang kempen pujuk supaya mereka bergabung. Kabilah yang memusuhi Nabi SAW hanya Quraisy. Ghatfan tak ada masalah. Bani lain tak ada masalah. Cumanya Yahudi Bani Nadir yang duduk di Khaybar, dia gerakkan, riwayat kata 20 orang pakar runding yang pandai berbincang, pandai bercakap, jumpa dengan kabilah-kabilah Arab supaya bergabung untuk serang dan hancurkan Madinah. Hasil gerakan ini akhirnya mereka setuju dan akhirnya bergabung semua kabilah-kabilah Arab di Hijaz untuk serang dan hancurkan Madinah. Akhirnya terbentuk satu pakatan seramai 15,000 menurut satu riwayat. Bala tentera yang lengkap bersenjata untuk serang dan hancurkan Madinah. 15,000 satu jumlah yang sangat ramai pada zaman tu. Sebab Madinah sendiri penduduk hanya 3,000 sahaja. Maksimum riwayat kata 4,000, tapi majoriti kata 3,000 penduduk sahaja Madinah. Tak ramai. Ini pada awal Madinah sekitar tahun yang kelima hijrah. Jadi maknanya tentera yang menyerang jauh lebih ramai, hampir 5 kali ganda daripada jumlah penduduk. Sebenarnya kalau tuan-tuan tengok rasio ini tak pernah berlaku dalam sejarah dunia. Tentera yang menyerang lebih ramai 5 kali ganda daripada penduduk. Ini tak pernah berlaku dalam sejarah dunia. Menjadikan peristiwa ini sangat penting. Kenapa? Pada adatnya mustahil Madinah boleh menang. Jadi sebab itu musyrik Mekah sangat excited. Mereka yakin, seyakin-yakinnya mereka akan hancurkan Madinah. Cuma mereka tak confident berapa lama. Ada yang kata sehari mereka akan dapat hancurkan Madinah. Ada yang kata paling lama pun 3 hari. Dan tak ada yang kata mereka tak boleh kalahkan Madinah. Semua kata boleh kalah. Mereka boleh tawan Madinah. Berapa lama? Ada yang kata sehari, majoriti. Tapi ada yang juga kata 3 hari. Tiba-tiba sampai di Madinah, mereka tak boleh ceroboh Madinah sebab dihalang oleh parit yang digali oleh Nabi dan para sahabat. Parit tadi nak lompat tak lepas, luas. Nak terjun panjat balik tak boleh, menyebabkan mereka terpaksa berkhemah di seberang parit bahagian luar Madinah. Tentera Islam berkubu dan bertahan di seberang parit bahagian dalam Madinah. Jadi kalau bahasa mudah kitanya, mu tengok aku, aku tengok mu, tak boleh buat apa.
Jadi peristiwa ini sebab tu sebagian ulama tak sebut Ahzab ni peperangan. Sebenarnya tak berlaku perang. Sebenarnya musyrikin Mekah, Ahzab, dia mari hanya berkhemah je. Walaupun di sana ada beberapa siri pertempuran tapi sangat kecil. Contohnya ada orang musyrikin Mekah ni yang kuda dia jenis Porsche punya. Jenis kuda hak mahal ni. Parit seluar tu dia boleh lompat. Lepas. Tapi nak buat apa? Lepas orang dua. Lepas orang dua, seberang sana tentera Islam lebih ramai. Menyebabkan walaupun berlaku pertempuran kecil dan ada sahabat yang cedera. Tapi musyrikin Mekah yang berjaya lompat parit akhirnya berjaya dibunuh. Menyebabkan mereka tak berani nak lompat. Menyebabkan peristiwa ini sebenarnya satu ujian daripada Allah. Dikenali sebagai Perang Ahzab sebab gabungan kabilah-kabilah yang banyak. Ahzab jamak Hizbun. Kalau Hizbun ni kalau bahasa literal harfiah kitanya maknanya parti politik, dia tak panggil tentera. Ahzab maknanya gabungan parti-parti politik. Sebab apa dipanggil parti politik? Gabungan parti-parti politik sebabnya yang menggerakkan itu sebenarnya gerakan politik. Daripada gerakan politik akhirnya membentuk tentera. Sebab itu yang dirunding bukan tentera, orang politik. Di kalangan Bani Nadir Yahudi yang duduk di Khaybar. Jumpa dengan siapa? Pemimpin politik Quraisy. Pemimpin politik Ghatfan. Yang akhirnya daripada situ membentuk tentera daripada kabilah masing-masing. Sebab itu dipanggil sebagai Perang Ahzab. Maknanya perang gabungan politik-politik di semenanjung tanah Arab. Juga dikenali sebagai Perang Khandaq. Sebab apa Khandaq? Sebab Nabi menggunakan strategi pertahankan Madinah dengan menggali parit. Khandaq bahasa kita maknanya ialah parit. Maknanya perang perparitan. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, tidak ada peperangan yang tak berlaku perang lebih daripada Ahzab. Maknanya perang yang tak berlaku perang. Perang yang tak berlaku pertempuran dan pertempuran yang sangat minimum. Tidak ada yang lebih minimum lebih daripada Ahzab. Tetapi tidak ada peperangan yang menakutkan lebih daripada Ahzab. Contoh kita ambil dua peperangan yang umat Islam kalah. Ramai yang syahid, perang Uhud sebagai contoh. Uhud peperangan yang tak menakutkan. Bahkan umat Islam excited dah menang. Sebab tu tinggal kubu dekat Bukit Uhud, akhirnya musuh serang ikut belakang, kalah. Ramai yang syahid. Perang Hunain, satu perang yang sangat tidak menakutkan. Sebab apa? Pertama kali tentera Islam lebih ramai daripada musuh. Menyebabkan masing-masing bersyair dalam perjalanan pergi ke medan perang. Mereka bersyair menyatakan hari ini kita takkan kalah lagi sebab bilangan kita ramai. Excited. Mereka akan menang tapi akhirnya kalah. Perang Ahzab, satu-satunya peperangan yang cukup menakutkan. Sebab musuh mari 5 kali ganda lebih ramai daripada penduduk. Gelap mari serang Madinah. Ramainya musuh. Menyebabkan masing-masing ketakutan. Tetapi tidak ada peperangan, sebenarnya tak berlaku pertempuran lebih daripada Ahzab. Kenapa? Kerana peperangan ini betul-betul ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kisah ni apa yang penting ialah Allah sebut dalam surah Ahzab. Sebab tu kita kata peperangan ini penting. Sebab apa? Satunya, disunatkan zikir. Yang kedua, kisah ini disebut dalam Quran. Yang ketiga, surah yang menyimpan kandungan kisah ini dinamakan bersempena dengan kisah ini, iaitu surah Al-Ahzab, surah yang ke-33. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab apa kita kata Ahzab ini akan berulang? Sebabnya dalam ayat yang ke-13 dan 14 dalam surah Ahzab, Allah sebut
walau dukhilat alaihim min aqtariha. Kalaulah tentera Ahzab tu boleh masuk ke Madinah, menceroboh daripada segenap penjurunya. Maknanya Quran sebut kalau tentera Ahzab boleh masuk menceroboh Madinah. Tapi boleh masuk tak? Tak boleh. Realitinya zaman Nabi mereka tak boleh masuk. Selepas 60 hari semua mereka balik. Satu inci bumi Madinah pun mereka tak boleh tawan. Pijak pun tidak. Tapi Allah kata kalau mereka boleh masuk. Okay, cuba kita perhati ayat ni. Dalam Quran, Maha Suci Quran daripada bersifat mulghah ataupun bahasa kita sebut tu sia-sia. Kalau bahasa laymannya orang sebut sebagai sembang kosong ya. Maha Suci Quran daripada sembang kosong. Sembang kosong ni antara bentuknya ialah bila kita sebut kalau tapi tak berlaku. Kalaulah aku ni boleh jadi raja, boleh jadi tak? Tak boleh, orang panggil sembang je. Mana kita sebut kalau benda tu tak berlaku dan tak akan berlaku, orang panggil sembang kosong. Ayat ni turun selepas daripada azab. Maknanya benda tu confirm tak berlaku. Quran kata kalau boleh masuk. Tapi kalau apa lagi dah benda tu tak boleh masuk. Jadi maknanya kalau azab ni tak boleh masuk ke Madinah sampai kiamat, lau itu betul-betul dengan makna sembang. Tapi Maha Suci Quran daripada sembang. Sembang kosong tak berlaku. Maka apa makna ayat ni? Maknanya ialah azab ni zaman Nabi tak boleh masuk. Bermakna benda ni akan berulang. Tapi yang bezanya ialah kalau berlaku azab kedua, azab ketiga, azab keempat, kita tak tahu berapa banyak akan berlaku selepas zaman Nabi, rezeknya tak sama. Iaitu zaman Nabi azab tak boleh masuk ke negara Islam, tapi kalau berlaku azab selepas Nabi, mereka boleh masuk negara Islam. Maknanya mereka boleh menceroboh dalam negara Islam. Sebab apa Allah sebut begitu? Sebab Tuhan kata kalau azab boleh menceroboh masuk dalam negara Islam, thumma su'ilul fitnah, mereka akan offer kepada penduduk negara Islam siapa yang nak jadi pegawai dia, siapa yang nak menjadi pemerintah bagi pihak dia, kalau bahasa lebih tepatnya siapa nak jadi tali baru dia, dipersilakan. Maknanya azab dia tak akan duduk memerintah Madinah. Quraisy tak akan duduk memerintah Madinah. Maknanya orang Madinah juga yang akan duduk memerintah Madinah, tapi bagi pihak mereka. Ini yang berlaku. Maknanya tak sama macam Rom, Parsi, bila mereka berperang tawan satu tempat, dia akan hantar orang dia untuk jadi pemerintah. Dia akan hantar orang Rom duduk di Palestin sebagai gubernur. Tapi azab tidak. Mereka akan offer siapa orang Madinah yang nak jadi pegawai dia orang. Allah sebut la atawha. Kamu akan tengok orang munafik akan terus daftarkan diri. Wa ma talabbathu biha illa yasira. Mereka tak akan teragak-agak, tak akan tunggu lama untuk berbuat demikian. Kalau orang Islam ni teragak-agak juga, orang munafik dia tak akan teragak-agak, dia akan terus pergi daftarkan diri untuk bekerjasama jadi pembelot pemerintah bagi pihak azab yang akan mentadbir mengikut acuan azab. Itu yang Allah sebut dalam Al-Quran. Jadi benda ni tak berlaku zaman Nabi, tapi azab kalau berlaku selepas zaman Nabi itu akan berlaku. Sebab itu Allah sebut golongan yang kedua dalam surah azab. Apa dia? Al-mu'minun. Orang yang betul-betul beriman. Orang yang betul-betul beriman ni kalau azab boleh masuk menceroboh, mereka tak akan menyerah. Mereka kokok mana pun akan lawan sampai titisan darah yang terakhir. Mereka tak akan menyerah. Sebab itu orang beriman dalam perang azab yang kita cerita tadi, waktu perbincangan ada yang cadang supaya
diberikan 1/3 kurma Madinah kepada Bani Ghatfan. Bani Ghatfan ni kabilah yang kedua besar dalam pakatan Ahzab. Mana setiap-senyap pergi runding dengan Bani Ghatfan, kalau mau balik ke Mekah, keluar daripada perang, kami akan berikan 1/3 kurma Madinah. Kalau bahasa orang sebut rasuah lah, tapi bahasa syariat tu orang tak panggil rasuah, sebab beri kepada musuh untuk dapatkan hak kita, dia tak jadi rasuah. Tapi maknanya pergi runding dengan Ghatfan supaya mereka balik, kalau mereka setuju 1/3 kurma Madinah akan beri kepada dia. Apa jawab para sahabat? Para sahabat kata, masa aman kami tak muliakan mereka, masa perang ini pun kami tak akan muliakan. Bukan kata 1/3 kurma Madinah, 1 biji kurma Madinah pun kami tak akan raikan mereka. Maknanya kalau bahasa kitanya, orang kata kami lebih rela mati daripada beri kurma kepada dia. Itu para sahabat radhiyallahu ta'ala anhu. Padahal kena kepung. Dalam keadaan kena kepung macam tu, itu semangat para sahabat yang disebutkan oleh Allah sebagai golongan yang beriman. Golongan yang ketiga yang Allah sebut dalam Quran ialah orang beriman juga, bukan munafik. Hak tadi munafik yang daftar tu, yang daftar tu makna munafik ni ya dalam sebenarnya kufur, luar je nampak Islam, nama Islam, keturunan Islam, zahirnya nampak semayang, maka ini orang panggil munafik bila dalamnya benci Islam. Baik, ini munafik. Tapi satu golongan mereka bukan munafik, dalamnya percaya kepada Allah, cuma iman lemah. Golongan ni kata Allah, kalaulah azab boleh masuk, mereka tak akan lawan. Macam orang beriman, hak kuat iman tadi, mereka tak akan lawan sebab mereka takut. Iman dia lemah, percaya akhirat percaya tapi tak yakin. Tapi mereka nak belok macam azab, tak tergamak. Sebab mereka ada iman, mereka tak tergamak nak khianat bangsa sendiri, bersekongkol dengan penjajah, tak tergamak. Tapi nak lawan tak berani. Baduna fil Arab, kata Allah, mereka lebih suka lari jauh-jauh. Baduna fil Arab ni maknanya lari jauh-jauh duduk dengan orang Badui. Kalau Arab sebut orang Badui lah, kalau tempat kita ni orang panggil duduk dengan orang asli. Masuk hutan jauh-jauh duduk dengan orang asli. Dan mereka hanya bertanya khabar tentang kamu daripada kejauhan. Guana dah kata dalam masyarakat weh. Apa yang you duduk mana noh, duduk dalam hutan belantara noh, sebab apa? Lari. Nak duduk sini takut kena tangkap, takut kena buli. Nak jadi pegawai kepada penjajah, rasa tak tergamak, merasa khianat bangsa. Nak lawan tak berani. So mana? Masuk hutan belantara, duduk dengan orang asli. Lain tanya, guana dah kampung kita. Tanya jauh-jauh je, kata Allah, ini jenis yang ketiga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, peristiwa ini sangat penting. Dan bagi pandangan saya, dia sudah berlaku. Dan mungkin akan berlaku lagi, dan akan berlaku lagi sebab Allah tak sebut berapa kali akan berlaku. Contoh senang kita ambil, waktu jatuh khilafah Uthmaniyah. Apa faktor dia? Faktornya ialah perjanjian Sykes-Picot yang terdedah. Akhirnya satu perjanjian sulit, negara-negara barat, Amerika, Britain, Rusia, Perancis dan seumpamanya, yang disebutkan sebagai tentera perikatan, rupanya mereka ada perjanjian untuk masing-masing agihkan serang negara-negara Islam. Itali serang Libya, British serang India, serang sebahagian Nusantara. Sebagai contoh kita ambil, Amerika serang Hijaz, Belanda serang Nusantara, especially Kepulauan Indonesia. Mereka dah agih dah. Siapa yang gerakkan Sykes-Picot ni? Yang gerakkan Sykes-Picot ni adalah Zionis. Siapa Zionis? Zionis adalah gerakan Yahudi antarabangsa. Tapi sebab apa Yahudi tak jadi kepala? Sebab dia bukan dominan. Yang jadi kepala adalah Great Britain. Masa itu bukan UK lagi, namanya Great Britain, British Anglo waktu tu. Jadi pakatan ini bergabung serang negara Islam sehingga akhirnya jatuh Uthmaniyah.
Jadi kita tengok dalam sejarah ni, Yahudi yang gerakkan tentera antarabangsa untuk serang ceroboh negara Islam. Mereka berjaya masuk tak? Berjaya. Cuma dengan pelbagai strategi. Ada yang masuk dengan cara perang, tapi kebanyakannya tak berjaya sebenarnya. Yang akhirnya yang banyak berjaya ialah mereka masuk dengan rundingan. Contohnya Amerika Syarikat menguasai Hijaz, bukan dengan perang. Tetapi Amerika Syarikat menghantar wakil-wakil mereka seperti Lawrence, yang kita sebut Lawrence the Arabia, jumpa dengan ketua-ketua kabilah. Masa itu tak ada negara Arab ni, tak ada lagi Saudi, tak ada lagi Kuwait, tak ada. Satu negara je dia panggil Hijaz. Hijaz ni negara mana? Osmaniyah. Mana dia punya pusat? Turki, Istanbul. Bawah khilafah Osmaniyah. Siapa sultan? Yang terakhir ialah Sultan Abdul Hamid, yang menjadi ketua kepada seluruh negara Islam sampai ke Nusantara waktu tu. Jadi Amerika pergi jumpa dengan ketua-ketua kabilah untuk memberontak atas nama memerdekakan Arab daripada penjajahan Turki. Maka masing-masing kabilah bangkit atas nama tuntut kemerdekaan. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok negara-negara Arab, kebanyakan negara Arab bila sebut merdeka, merdeka daripada mana? Bukan British, bukan Amerika. Merdeka daripada Osmaniyah. Kalau kita tengok dalam peristiwa ni, bila mereka berjaya keluar daripada Osmaniyah dan jatuh, runtuh Osmaniyah, diguling oleh Kemal Atatürk daripada dalam. Siapa yang jadi ketua negara, raja-raja? Bukan orang Amerika. Kalau kita baca sejarah Saudi, tak pernah orang Amerika yang jadi raja Saudi, tak pernah. Kuwait, tak pernah orang Amerika jadi raja Kuwait, tak pernah. Semuanya adalah orang Islam, termasuk Turki Osmaniyah. Bila mana Kemal Atatürk berjaya guling Sultan Abdul Hamid, dia terus naik jadi raja. Bila dia naik, yang pertama dia isytihar tamatnya khilafah Osmaniyah. Yang kedua, dia mengisytiharkan presiden, bukan lagi khilafah. Apa lagi dia buat? Antaranya ialah hapuskan azan. Semua masjid tak dibenarkan azan. Agama tak dibenarkan dalam negara. Siapa yang buat? Bukan Amerika, bukan British. Seorang manusia yang namanya Kemal Atatürk, statusnya Muslim. Namanya Muslim, agamanya Islam. Tapi benda yang tak dibuat oleh British dalam tanah jajahan Islam, negara lain, apa dia? Perempuan-perempuan Muslimah-Muslimah tak dibenarkan bertudung. Di sekolah langsung tak dibenarkan bertudung, tudung kena pecat. Masuk pejabat kerajaan wajib tanggalkan tudung. Akhirnya tempat awam orang bertudung dilihat negatif. Semua benda ni dilakukan oleh orang yang bernama Islam, bukan penjajah. Jadi sebab itu Allah sebut, kalaulah musuh ahzab boleh masuk, mereka akan offer siapa yang nak jadi pegawai dia, siapa yang nak menjadi tali baruk dia. Maka kita tengok banyak sebenarnya sistem Islam berakhir bukan zaman British, bukan zaman penjajahan Amerika, bukan zaman penjajahan Itali, tetapi banyak berakhir di zaman pasca kemerdekaan. Contoh saya ambil zakat. Ini bidang kajian saya, tesis saya dulu. Zakat dalam Islam dia wajib undang-undang. Tak bayar zakat salah undang-undang. Itulah yang diamalkan sejak zaman Nabi, zaman khilafah Abbasiyah, Osmaniyah. Tapi bila sistem ini berakhir dalam negara Islam, yang terakhir ialah Kuwait. Kuwait negara umat Islam yang terakhir yang menjadikan zakat sebagai sistem cukai. Bila Kuwait hapuskan sistem ini? 1974.
sekitar 20 tahun selepas daripada sukal merdeka. Bukan zaman British. Jadi sebab itu banyak sistem dan perundangan Islam. Sebenarnya hatta India sendiri pun sebelum berpecah empat, sistem undang-undang Islam terhakis selama hampir 20 tahun. Itu antara subjek yang saya mengaji dulu. Mula-mula waktu British masuk, mereka tak boleh nak hapuskan undang-undang Islam. Yang pertama British buat antaranya ialah orang yang mencuri masih dianggap kesalahan, tetapi tidak lagi dipotong tangan. Yang mencuri sengaja, yang mencuri kerana lapar, disamakan hukuman, iaitu penjara. Peringkat awal dalam sistem Islam, mencuri kerana lapar tak dikenakan apa-apa hukuman. Mencuri kerana jahat dipotong tangan. Kemudian mereka samakan dua jenis kesalahan ini, semuanya kena penjara belaka. Ini peringkat awal yang dilakukan di India dan ambil masa hampir 20 tahun untuk hapuskan totally sistem perundangan Islam di India selepas British masuk. Tetapi sebenarnya yang menjadi pemerintah di Pakistan masa itu, masa India, sebenarnya bukan orang Pakistan, bukan orang British, tapi sebahagiannya adalah daripada Pushto dan sebahagian daripada orang yang beragama Islam itu sendiri. Ini yang berlaku dalam era yang terkemudian. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, sebagai akhirnya ialah azab ni dia masuk ke tak masuk ke, result tetap sama. Akhirnya mereka tetap akan kalah. Madinah mereka tak boleh masuk, resultnya apa? Kalah. Pasca Madinah mereka boleh masuk negara Islam, betul. Tapi akhirnya mereka tetap akan kalah juga. Bagaimana? Antaranya ialah makna kemenangan dalam perang. Ini antara benda yang kita kena faham sebenarnya. Sebab tu kita kena faham sebenarnya negara Islam tak pernah kalah. Faktor yang pertama ialah mereka masuk ke negara Islam, tapi mereka tak boleh ambil hasil yang sebenar daripada negara umat Islam. Yang kedua, mereka masuk ke negara Islam, tetapi orang Islam tidak membayar cukai untuk mereka. Dan yang ketiga, mereka tak boleh ubah umat Islam yang mereka dikesokol dijajah berubah menjadi ikut agama mereka. Sebab itu perang ni menang bukan bermakna boleh menceroboh. Menang dengan makna ialah negara yang menyerang, tenteranya, askarnya dibiayai daripada hasil negara yang diserang. Tapi kalau negara yang menyerang, tenteranya dibiayai oleh negara yang menyerang, maka walaupun dia boleh cuba masuk, sampai masa dia akan hancur. Contoh senang, mungkin tuan-tuan lebih mudah faham. Contoh saya ambil senang, Afghanistan. Rusia boleh masuk tak? 78 boleh. 3 hari je habis semua kawasan dalam bandar-bandar di Afghanistan, mereka berjaya kuasai tentera. Tetapi tentera Rusia di Afghanistan, tentera Rusia di Afghanistan, macam saya sebut tadi dalam penjelasan Sveko, Afghanistan negara tu diserahkan kepada Rusia untuk jajah. Akhirnya Rusia boleh masuk. Bila Rusia boleh masuk ke bandar-bandar dan menguasai tenteranya bandar-bandar, tetapi bila mereka cuba ambil gas, cuba ambil petrol, kena bom sebab perang gerila. Menyebabkan tentera Rusia di Afghanistan, gajinya, makan minumnya, minyak kereta kebalnya, maintenance kereta kebalnya, kos pelurunya, semua sekali ditanggung, ditampung, dibiaya oleh keuangan yang diambil daripada Moskow. Sepatutnya lepas mereka berjaya tawan Afgan, tentera di situ yang pertamanya dibiayai oleh hasil daripada Afgan. Minyak Afgan, petrol Afgan, emas Afgan. Bukan setakat dibiayai tentera, hasil di Afgan sepatutnya boleh buat balik ke Moskow. Mana Moskow semakin banyak kekayaan, sebab apa? Minyak Afgan dia boleh ambil. Tapi
Tahun pertama tak boleh. Tahun kedua tak boleh. Tahun ketiga pun tak boleh. Dan kau baca ni di istilahkan sebagai presiden yang sombong, tak nak mengaku kalah. Sehingga berlarutan selama 10 tahun menyebabkan akhirnya perbendaharaan Moskow lemah. Kesannya akhirnya pecah Soviet Union. Kenapa? Mereka kepung, mereka tak nak balik. Sebab tu Ahzab dia kepung Madinah berapa lama? 60 hari. Sebab apa mereka tak boleh bertahan? Sebab pembiayaan tentera Ahzab daripada mana? Bukan daripada Madinah, tapi daripada bekal yang mereka bawa daripada Mekah. Kambing, unta yang mereka bawa akhirnya habis dimakan. Mari ribuk terlepas, unta terlepas, kambing terlepas, dah nak makan apa? Tak ada makanan dah. Akhirnya terpaksa balik. Sebab tu Allah sebut, Allah yang menghalau mereka balik dengan dalam keadaan menggigit geram. Mana geramnya mereka ke Madinah ni, tapi tak boleh buat apa. Walaupun mereka berjaya kepung. Sama juga mereka masuk ke Afghanistan. Yang pertama, mereka tak boleh ambil hasil, menyebabkan tentera dibiayai oleh Moskow. Okay, kita berhenti sekejap untuk sama-sama azan insya, insyaAllah.
Allahumma rabbah sinamati tamah wassalatul qa'imah ati Muhammadin wassalatul fadilah wab'athu maqaman mahmudan lazhi wa'ta innaka la tukhliful mi'an. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi dalam kaedah perang yang saya sebutkan tadi, maknanya kalau mereka tak boleh ambil pembiayaan itu daripada negara yang diserang, maka mereka tak boleh dianggap sebagai menang. Dan dalam kaedah perang, macam disebutkan juga oleh Sun Tzu di Art of War, sebuah negara yang menyerang jangan sombong. Jikalau mereka tak boleh mengambil hasil, mereka kena buat deadline. Melebihi deadline bermakna maut bagi mereka. Mereka mesti ikut deadline berdasarkan permendaraan yang ada pada mereka. Mana kena ada bajet dalam serangan. Jadi akhirnya kita tengok pecah Soviet Union. Tapi Afghanistan macam tu juga. Orang dia tak murtad, orang dia tak berubah akidah, mereka tak boleh ambil hasil dan seumpamanya akhirnya pecah Soviet Union. Kali yang kedua diserang oleh Amerika. Dan Amerika pun sebenarnya mengalami nasib yang sama macam Rusia. Sebab apa? Kalau tuan-tuan masih ingat, Senet pernah sebut maksimum serangan ialah tahun 2003. Maknanya kalau 2003 masih belum dapat menguasai hasil Afghanistan, masih ditampung oleh negara-negara Arab seperti Saudi dan seumpamanya, maka Amerika mesti tarik tentera. Ha, tetapi satu presiden ke satu presiden tidak mahu mencatat rekod sebagai presiden yang tarik tentera. Maka berterusan dan berterusan sehingga pada tahun 2008 akhirnya berlakunya krisis keuangan dunia yang teruk, yang menyaksikan hampir kebanyakan negara kuasa besar dunia mengalami masalah kredit krisis. Sebenarnya faktor yang besar kepada kredit krisis tersebut adalah disebabkan oleh Amerika sendiri, disebabkan perbendaraannya terpaksa menampung perang yang berlanjutan di Afghanistan. Jadi sebab itu sebenarnya kalau mereka berterusan dalam keadaan begitu sampai last Amerika keluar daripada Afghanistan pun, tentera-tentera Amerika Syarikat terpaksa ditampung operasinya oleh New York, bukan oleh hasil daripada Afghanistan. Sebab itu akhirnya malam mereka keluar, malam tu juga Taliban ambil alih. Ini yang disebutkan sebagai strategi perang gerila dalam menghadapi kuasa-kuasa besar. Bermakna kalau mereka boleh mencuba masuk sekalipun, maka tak semestinya mereka menang. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau tuan-tuan tengok di Afghanistan, sebagai contoh daripada zaman Rusia sampailah kepada zaman Amerika, cuba tuan-tuan tengok ada ke tidak seorang presiden Afghan daripada bangsa Amerika? Tak ada. Ataupun daripada bangsa Rusia semasa pendudukan Soviet? Tak ada. Semuanya orang Islam, semuanya orang Afghan. Dia tak sama macam contohnya kita ambil, macam senang contoh kita ambil, macam kita kata sebagai contoh bila mana Britain serang Wales akhirnya kalah dan Raja Wales ditangkap. Okey. Jadi sampai last Wales tak ada raja dah. Yang memerintah Wales itu adalah Great Britain. Sama juga macam negara-negara lain, biasanya bila mereka menang, maka pemerintah tu adalah daripada bangsa negara yang menyerang. Tetapi berbeza dengan apa yang berlaku dalam perjanjian Sykes-Picot, yang mana bila mereka dapat menceroboh, pemerintah itu bukan daripada bangsa yang menceroboh tetapi daripada bangsa tempatan, sebagaimana dalam sejarah yang kita lihat tadi. Maka saya melihat sangat bertepatan dengan apa yang disebut oleh surah Al-Azab ayat yang ke-13 yang kita bacakan tadi. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebagaimana yang Allah sebutkan bahawa akhirnya mereka akan balik begitu sahaja dengan menggigit gerhan mereka, menunjukkan geram mereka tak boleh nak kuasai negara Islam walaupun mereka sudah berusaha semaksimum mungkin. Sama juga sebagaimana yang saya baca dalam banyak artikel-artikel perang dunia yang terakhir, perang dunia yang kedua, sebenarnya masing-masing negara-negara yang menceroboh, saya tak kata menjajah, negara yang menceroboh selepas daripada
perang antara Amerika dan bloknya dengan Jepun. Sebenarnya Amerika sendiri pun hampir kalah. Tetapi oleh disebabkan bom di Hiroshima menyebabkan Amerika menang. Tapi kalau Amerika teruskan sikit lagi perang, dia sendiri akan jatuh. Kalau berterusan perang gerila di negara-negara yang ada tenteranya. Sebab dia punya kewangan dah sangat lemah. Senjatanya masing-masing dah banyak hancur dah habis. Kalau berterusan perang gerila di negara-negara yang mereka duduki, yang ada tenteranya, maka mereka akan kalah. Sebab itu mereka terpaksa tarik tentera untuk berpusat semula di negara asal. Mana British tarik tentera balik ke British. Amerika tarik tentera balik ke Amerika. Negara-negara yang mereka kuasai mestilah diperintah oleh mereka yang sehaluan supaya mereka tidak dilihat sebagai penjajah. Jadi sebab itu hatta kalau kita tengok di Jepun, kalau kita tengok dalam dalam sejarah Jepun, waktu Jepun dibom, ketua terus tentera Jepun ni sepakat untuk teruskan perang. Cuma Maharaja Jepun sahaja yang nak menyerah kalah. Kalau tidak akan berlaku perang gerila di Jepun. Dan Amerika menjangkakan kalau berlaku perang gerila di Jepun, mereka pun tak boleh survive. Sebab tentera mereka pun dah ramai yang penat, ramai yang cedera dan ramai yang mati. Jadi sebab itu mereka terpaksa ambil langkah untuk tarik semua tentera di negara-negara dan sokolnya mereka katakan memberikan kemerdekaan. Ini antara kalau kita tengok, sebab sebahagian negara yang masih teruskan pembantaian, macam sebahagian wilayah-wilayah di Indonesia yang mereka cari tentera Belanda, mereka bunuh ramai-ramai. Ini contoh kita ambil negara-negara yang teruskan pembantaian walaupun selepas daripada diisytiharkan pengunduran. Maknanya tentera Belanda, contohnya di Surabaya, waktu diserang oleh orang ramai mereka tak boleh bertahan. Maknanya kalau mereka teruskan sokol penjajahan itu, maka mereka akan kalah. Sebab itu mereka perlu gunakan diplomasi untuk pastikan mereka terus berkuasa dengan cara menyerahkan kawasan-kawasan yang ada tentera mereka kepada penduduk tempatan. Itu kalau kita baca dalam sejarah yang terakhir yang menjadikan sokolnya negara umat Islam kembali kepada umat Islam, maka benar janji Allah Subhanahu Wa Taala, Ahzab ni kalau mereka boleh masuk sekalipun, rizaknya tetap sama. Mereka akan balik menggigit jari, menggigit geraham. Sebab mereka tak boleh ambil hasil-hasil daripada negara umat Islam. Hasil tak boleh ambil, tentera tak boleh biaya, akidah tak boleh nak ubah walaupun sebahagiannya berubah. Tetapi mereka tak boleh kuasai sebagaimana betul-betul yang disebutkan sebagai penjajahan terhadap sesebuah negara. Itulah antara renungan kita daripada peristiwa Ahzab yang berlaku bulan Syawal, yang kita sunat laungkan La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah. Maha suci Allah, tiada Tuhan malaikannya yang menolong tenteranya, yang memberikan kemenangan kepada hambanya, yang mengalahkan tentera Ahzab hanya dengan keesaannya. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan tazkirah peringatan ini memberikan manfaat kepada kita insyaAllah. Dan insyaAllah bulan depan kita akan sambung fiksirah kita masuk bab Nabi SAW berniaga di Syam. Aku lukuli hadha wa astagfirullahaladzim alihi walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.